Profesor Dr. Justin Sentian dari Fakulti Sains dan Sumber Alam Universiti Malaysia Sabah melakar sejarah selaku rakyat Malaysia pertama menjalankan ekspedisi penyelidikan dengan cuaca ekstrim di Antartika antara 21 Mac hingga 21 Oktober tahun lalu. Sepanjang tempoh itu, beliau juga menjadi rakyat Malaysia yang tinggal paling lama di benua terbabit. Pencapaian Profesor Justin, anak kelahiran Ranau Sabah, mendapat dua pengiktirafan serentak oleh The Malaysia Book of Records MBOR, iaitu rakyat Malaysia pertama menjalankan penyelidikan pada musim sejuk dengan keadaan cuaca melampau selama 7 bulan. Secara keseluruhannya, ekspedisi beliau itu berjaya mencipta 3 rekod yang diiktiraf oleh MBOR melalui 3 kategori, iaitu pengiktirafan kepada Yayasan Penyelidikan Antartika Sultan Nizan sebagai penganjur ekspedisi penyelidikan musim sejuk pertama di Antartika. Ekspedisi berkenaan dengan kerjasama Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam, Institut Penyelidikan Antartika Chile dan Kedutaan Chile di Malaysia. It's a very successful protocol, but due to the new finding that there's emissions from natural sources, it will jeopardize that process of controlling the species that depleting the ozone. So this is the thing that we need to find out how to balance the emissions from these sources. Profesor Justin telah menerima geran RM150,000 daripada YPASM untuk projek berkaitan perubahan iklim bertajuk Variasi Ozon Troposfera dan Halokarbon di Semenanjung Antartika dalam keadaan cuaca melampau. Pengiktirafan diberikan dalam majlis DUMS dan disempurnakan Menteri Belia dan Sukan Sabah, Dato' Elron Angin yang mewakili Ketua Menteri Sabah, Dato' Sri Haji Jino.